biasanya kita kena fikir adalah apa kita nak jadi sebab apa kita pergi ke luar negara nak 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 terbang ke luar negara kenduri dapat rizab kenduri dan terlalu banyak pengorbanan keluarga kita kepada kita dan pertama sekali kita kena tahu apa benda musuh kita ataupun apa benda yang akan berlaku sekiranya kita tak berjaya menjadi seperti mana yang diharapkan bear in mind kepada semua scholarship holder Mak ayah kita lah guarantor kita Dan janganlah kita yang selama ini Dijadikan seperti trofi dalam keluarga Tiba-tiba balik dalam keadaan gagal Di Universiti Luar Negara bersama 400000 500000 hutang Yang perlu ditanggung oleh Kedua orang tua kita Kata pelajar luar negara Takkanlah tak boleh ada planning sedikit Kita ni sebenarnya Sepatutnya kita merasakan kita ni dah cukup dewasa Untuk kita fikirkan Apa benda kita nak buat dalam masa 3 tahun 5 tahun dan mungkin 10 tahun. Dalam keadaan kita berada sekurang-kurangnya 3 atau 4 tahun di luar negara, pada saya kalau sesiapa yang tak ada apa benda dia nak buat, apa benda dia nak jadi adalah satu benda yang sangat merugikan. Pelajar cemerlang tapi akhirnya tak berapa menjadi. Kalau kata nak dinlis, tulis dinlis. Kalau kata nak menjadi seorang yang boleh berbicara bahasa Inggeris dengan lancar, boleh perkara demikian. Jadi hal ini memerlukan kepada planning yang spesifik. Jadi saya cadangkan Remember 5 letter ni Smart S M A R T Make it specific Secondly Make it measurable Thirdly A Attainable Make it attainable Fourthly Is realistic And lastly It should be timely So salah satu cabaran yang kebanyakan student saya hadapi, tak kisah dari mana pun, di luar negara ataupun dalam negara, uh, adalah time management kan. Bagaimana nak mengurus masa dengan lebih bijak. Uh, tapi perkara yang lebih asas lagi saya rasa kan yang boleh mengajar kita untuk menyusun masa kita dengan lebih efektif adalah uh, satu benda lah kan iaitu matlamat kan matlamat dalam hidup kita what is our purpose in life bila mana kita uh, ada matlamat yang jelas, kan? Setiap hari kita tahu apa kita nak buat, kan? Apa kita nak uh, capai dalam setiap hari, setiap minggu, bulan, tahun dan seterusnya, uh, senang lagi untuk kita menyusun kehidupan kita, kan? Bila mana kemahuan untuk mencapai matlamat tersebut uh, tinggi lah, kan? Dan ada keikhlasan niat tu untuk kita mencapai uh, matlamat tersebut. Kita juga uh, tahu yang kita seorang sebagai seorang Muslimah kan, ataupun Muslimah. Lah. Okay. So ada hak kita uh, sebagai student yang kita perlu tunaikan, kan. Okay. Dan juga uh, pada masa yang sama ada juga hak-hak yang kita kena tunaikan sebagai seorang Muslim ataupun Muslimah. So macam mana nak balance antara uh, uh, kedua-duanya, kan? Uh, antara seorang student dan juga uh, seorang Muslim atau Muslimah. Uh, berkait berkaitan rapatlah dengan uh, soalan matlamat hidup kita okay? so kalau matlamat kita untuk jadi hanya sebagai best student and best worker contohnya uh, kita just sahaja akan peruntukkan masa untuk uh, perkara itu kan tapi bila mana matlamat kita lebih lagi daripada itu iaitu untuk menjadi uh, student yang cemerlang kan uh, but at the same time juga uh, seorang muslim atau muslimah yang uh, soleh uh, soleha kan yang sentiasa menjaga uh, agamanya insyaallah kita akan lebih mudah untuk peruntukkan uh, masa uh, untuk kedua-duanya okey so akhir kata uh, selamat menuntut pengajian anda di sini uh, sini Australia so walaupun mencabar uh, kalau kami semua mampu berjaya anda juga mampu berjaya insyaallah so akhir kata membangun mahasiswa pemimpin rumah. tips to get good grades in your university life. First of all, take care of your relationship with Allah Let like performing obligatory prayers and treating your parents with kindness and respect. Why? Because in, ima, in Hadith 19 of Imam Nawawi, Rasulullah SAW said that, Be mindful of Allah and Allah will take care of you. Be mindful of Allah and you shall find Him at your side. So, if you take care of your relationship with Allah SWT, He will take care of your worldly affairs as well such and that includes your studies and your income and well-being as well. Secondly, you have to put in effort. Because Allah SWT says Allah tidak mengubah change orang condition of the people Unless they change their condition themselves So if it means that you have to manage your time properly Then do so If it means that you have to go extra mile To clarify understanding Then do so So, so if you do do if you do these two things, insha Allah you will have a successful university life. I'm Afika, ex-student Sydney University. Study tips to success in studying engineering. First, create study groups. Second, do past year's questions, uh, discuss with your friends and uh, consult your lecturers. Membangun mahasiswa pemimpin umat.